ordinary boxer. Oh, so mana? Aiba? Real boxer. Ah. Edisi boxer ni ada. Ingat tak biar Aiba. Tapi kalau kau... Assalamualaikum. Allah. Assalamualaikum. Allah. Cina. Cina. Ingat aku cina awal. Hai, sarapan dah? Oh. Semua tu buat di Semenanjung lah. Buat di Semenanjung. We'll be right back.
سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.